kita akan menyelami topik yang penuh kontroversi dan emosi tentang peranan persatuan rahsia dalam kebangkitan nasionalisme Melayu. Adakah anda tahu bagaimana gerakan-gerakan bawah tanah ini memainkan peranan penting dalam perjuangan kemerdekaan tanah Melayu? Contoh menarik ialah Kesatuan Melayu Muda KMM yang dituduh sebagai pengkhianat oleh penjajah British di tanah Melayu kerana bekerjasama dengan Jepun Semasa Perang Dunia Kedua, adakah mereka benar-benar pengkhianat atau pahlawan yang berusaha untuk membebaskan tanah Melayu dari penjajah barat? Mari kita bongkar kisah ini bersama-sama. Assalamualaikum kembali lagi ke channel Studio NS Production. Saya Nazri Saleh hos anda. Kepada yang baru kenal channel ini sila like, share, komen dan subscribe kerana banyak cerita menarik yang kontroversi tentang sejarah Melayu. Jangan lupa tekan butang join untuk jadi ahli juga kerana anda akan disajikan dengan cerita rahsia tentang sejarah Melayu yang lebih kontroversi dari biasa. Ini yang menariknya channel ini. Hari ini kita akan menyelami satu topik yang penuh kontroversi dan penuh emosi. Sebuah kisah tentang persatuan rahsia yang pernah menjadi tulang belakang kebangkitan nasionalisme Melayu. Sejarah seringkali ditulis oleh pemenang iaitu penjajah British di tanah Melayu. Namun adakah kita tahu kisah sebenar di sebalik tabir? Pada awal abad ke-20, Persatuan Rahsia mula wujud di Tanah Melayu sebagai tindak balas kepada penindasan kolonial pesatuan persatuan ini ditubuhkan dengan tujuan memperjuangkan hak dan kebebasan orang Melayu. Wujudnya persatuan-persatuan rahsia ini menjadi sebagai suara rakyat kepada kolonial yang sering kali tidak diendahkan. Dari Kesatuan Melayu Muda KMM hingga ke Persatuan Sahabat Pena Malaya PASPEM, mereka mempunyai satu matlamat yang sama, kebebasan tanah Melayu dari cengkaman penjajah. Kita sering kali mendengar teori-teori konspirasi tentang pergerakan bawah tanah ini. Ada yang mengatakan mereka adalah alat penjajah, sementara yang lain percaya mereka adalah pejuang yang sanggup menggadai nyawa demi tanah air tercinta. Siapakah mereka sebenarnya? Kesatuan Melayu Muda (KMM) yang ditubuhkan pada tahun 1938 oleh Ibrahim Yaakob memainkan peranan penting dalam menyebarkan semangat nasionalisme di kalangan orang Melayu. Mereka mengadakan pertemuan rahsia, menyebarkan risalah dan mengatur strategi untuk menentang penjajah. Walaupun sering kali dikecam dan ditindas, KMM tetap berdiri teguh memperjuangkan hak bangsa Melayu. Kisah KMM adalah satu bab penting dalam sejarah nasionalisme Melayu. KMM berjaya mengumpul golongan muda yang bersemangat dan berdedikasi namun tindakan mereka bekerjasama dengan Jepun semasa perang dunia kedua menimbulkan pelbagai persoalan Semasa perang dunia kedua KMM membuat keputusan kontroversi dengan bekerjasama dengan Jepun penjajah British menuduh mereka sebagai pengkhianat tetapi bagi ahli KMM ini adalah satu-satunya cara untuk membebaskan tanah Melayu dari cengkaman British. Ibrahim Yaakob dan rakan-rakannya percaya bahawa dengan bantuan Jepun mereka dapat mencapai kemerdekaan. Walaupun Jepun akhirnya kalah, semangat juang yang ditinggalkan oleh KMM terus membara di kalangan rakyat. Penjajah British menuduh KMM sebagai pengkhianat tetapi adakah kita pernah cuba memahami mengapa mereka memilih jalan itu? Sebagai penjajah, British sedaya upaya menanam persepsi negatif kepada rakyat dengan pelbagai tomahan, tuduhan dan memberikan istilah tertentu seperti pengkhianat, pengganas atau sebagainya dengan harapan dapat melemahkan semangat perjuangan KMM di kalangan penyokongnya. Selain KMM, terdapat juga persatuan rahsia lain yang memainkan peranan penting dalam kebangkitan nasionalisme Melayu. Antara yang terkenal ialah Kesatuan Melayu Singapura KMS yang ditubuhkan pada tahun 1926, KMS berusaha untuk meningkatkan kesedaran politik di kalangan orang Melayu dan memperjuangkan hak mereka dalam bidang pendidikan dan ekonomi. Mereka juga mengadakan pertemuan rahsia dan merancang strategi untuk menentang dasar-dasar penjajah yang menindas. KMS menjadi inspirasi kepada banyak persatuan lain yang muncul kemudian, menunjukkan betapa pentingnya persatuan rahsia dalam perjuangan kemerdekaan walaupun banyak persatuan rahsia ini tidak berjaya mencapai kemerdekaan secara langsung pengaruh mereka tidak boleh dipandang remeh mereka berjaya menyemai semangat nasionalisme dan kesedaran politik di kalangan orang Melayu dengan keberanian dan ketabahan mereka generasi muda mula bangkit dan mengambil alih perjuangan legasi persatuan rahsia ini terus hidup dalam jiwa rakyat mengingatkan kita tentang pentingnya semangat juang dan pengorbanan dalam mencapai kebebasan. Soalannya mengapa Jepun? Kenapa bukan kuasa lain? Jawapannya adalah terletak pada janji kemerdekaan yang ditawarkan oleh Jepun. Semasa Perang Dunia Kedua, Jepun datang sebagai penyelamat untuk membantu tanah Melayu mencapai kemerdekaan. Namun, British membawa propaganda bahawa Jepun mempunyai agenda tersendiri untuk menguasai Asia Tenggara. Mereka dakwa Jepun menggunakan persatuan seperti KMM sebagai alat untuk mencapai matlamat mereka. Walaupun Jepun membantu mengusir British, mereka didakwa menjadi penjajah yang kejam. Walhal Jepun bertindak ganas hanya terhadap jabatan seperti tentera dan polis yang ditubuhkan oleh British sebagai alat untuk kepentingan British. Mereka lupa bagaimana tokoh-tokoh pejuang Melayu sebelum Perang Dunia Kedua seperti Mak Kilau, Datuk Bahaman, Tok Janggut dan Tok Gajah diburu dan dibunuh dengan kejam dengan tidak berhati perut. Penduduk kampung diugut dan dibunuh, anak kehilangan ayah ibu, masjid dibakar dan sebagainya. Soalannya adakah kolonial British ini penjajah yang mulia? Kita jangan lupa peristiwa itu oleh itu sebenarnya Jepun adalah penyelamat Raja-raja Melayu tidak dibunuh Tetapi kejayaan menggulingkan British di tanah Melayu Tidak kekal lama apabila Jepun kalah dalam Perang Dunia Kedua Tidak berapa lama kemudian Kolonial British berdiri kembali di tanah Melayu Ada spekulasi yang sering didengar Ialah tentang pengkhianatan dalam kalangan pejuang kemerdekaan ada yang percaya bahawa terdapat ramai pengkhianat yang menjual rahsia kepada penjajah. Walaupun memang terdapat beberapa kes pengkhianatan, fakta menunjukkan bahawa majoriti pejuang tetap setia kepada matlamat mereka. Mereka menghadapi risiko besar termasuk penangkapan, penyeksaan dan kematian tetapi tetap berjuang demi tanah air. Kisah pengkhianatan seringkali dibesar-besarkan untuk memadam semangat juang yang sebenarnya membara dalam hati para pejuang. Selain Kesatuan Melayu Muda terdapat juga beberapa pertubuhan rahsia lain yang memainkan peranan penting dalam kebangkitan nasionalisme Melayu. Salah satu daripadanya adalah Angkatan Pemuda Insaf (API). API ditubuhkan oleh Ahmad Bustamam pada tahun 1946 dengan tujuan menentang penjajah dan memperjuangkan kemerdekaan tanah Melayu. Mereka mengatur gerakan bawah tanah, menjalankan kempen kesedaran politik dan mengadakan demonstrasi besar-besaran. API bukan sekadar sebuah pertubuhan biasa tetapi merupakan sebuah gerakan yang mengumpulkan golongan muda dengan semangat yang menyala-nyala untuk menentang penjajah. API memperjuangkan kebebasan dengan cara yang lebih radikal dan berani. Mereka menganjurkan demonstrasi besar-besaran mengadakan perhimpunan rahsia dan menyebarkan risalah-risalah yang menyeru rakyat bangkit menentang penjajahan. Salah satu peristiwa yang paling diingati ialah perarakan besar-besaran di Kuala Lumpur pada tahun 1947 di mana ribuan ahli API turun ke jalanan berani menentang tentera British yang lengkap bersenjata. Keberanian mereka bukan sahaja menunjukkan semangat juang yang tinggi tetapi juga kebijaksanaan dalam merancang dan melaksanakan strategi. Walaupun menghadapi tekanan dan penindasan yang hebat dari pihak penjajah, API tidak pernah berundur. Mereka terus berjuang dengan penuh tekad walaupun ramai ahli mereka ditangkap dan diseksa. Ahmad Mustamam sendiri ditahan dan dipenjarakan beberapa kali. Namun semangatnya tidak pernah luntur. Dia tetap menjadi simbol keberanian dan ketabahan inspirasi kepada generasi muda untuk terus berjuang demi kemerdekaan. Begitu juga dengan Hizbul Muslimin yang ditubuhkan di Gunung Semanggol pada tahun 1948. Pertubuhan ini memperjuangkan kemerdekaan berdasarkan prinsip Islam dan mendapat sokongan kuat dari golongan agama dan petani. Fakta-fakta ini menunjukkan bahawa semangat kembangkitan nasionalisme bukan hanya terhad kepada satu atau dua pertubuhan tetapi merupakan gerakan kolektif yang melibatkan pelbagai lapisan masyarakat. Penubuhan KMM pada tahun 1938 oleh Ibrahim Yaakob adalah titik permulaan penting dengan tujuan menyatukan pemuda-pemuda Melayu dalam perjuangan menentang penjajah. KMM berjaya mencetuskan semangat kebangkitan di kalangan generasi muda. Mereka membentuk strategi yang efektif untuk melawan penjajah British, antaranya KMM menggunakan strategi penyusupan ke dalam organisasi penjajah dan mengumpul maklumat perisikan. Dengan cara ini mereka dapat mengetahui pergerakan dan perancangan musuh. Seterusnya, merancang serangan balas yang tepat. Ahli KMM sering kali menyamar sebagai pekerja biasa di pejabat pentadbiran British untuk mendapatkan maklumat penting. Selain itu, mereka melakukan penyebaran propaganda yang merupakan senjata utama KMM. Melalui risalah, ceramah rahsia dan ahbar bawah tanah, mereka menyebarkan mesej kebebasan dan menyemarakkan semangat nasionalisme dalam kalangan rakyat. Ini bukan sahaja mengumpulkan sokongan tetapi juga menanamkan rasa benci terhadap penjajah. KMM juga menggunakan taktik gerila dalam perjuangan mereka. Serangan mengejut pada waktu malam, sabotaj bekalan musuh dan serangan hendap terhadap konvoi-konvoi tentera British adalah antara taktik yang digunakan untuk melemahkan musuh. Ini adalah cara yang efektif untuk mengurangkan kekuatan ketenteraan British tanpa perlu berhadapan secara langsung. Mereka turut bekerjasama dengan Jepun yang merupakan langkah taktikal yang berisiko. Jepun menjanjikan kemerdekaan kepada Tanah Melayu jika mereka berjaya mengusir British. Walaupun kejayaan mengusir British tidak kekal lama, ia menunjukkan betapa terdesaknya perjuangan KMM untuk mencari sekutu dalam usaha membebaskan tanah air. Semasa pendudukan Jepun, KMM memainkan peranan penting dalam menyebarkan propaganda anti-british dan merancang strategi gerila. Mereka melihat Jepun sebagai pembebas yang boleh membantu mengusir British. Walaupun akhirnya Jepun tewas, British kembali menguasai tanah Melayu. Ahli KMM ditangkap dan dipenjarakan, menandakan berakhirnya era perjuangan mereka. Namun semangat dan ideal yang ditinggalkan oleh KMM terus membakar jiwa pejuang kemerdekaan yang lain. Kerjasama KMM dengan Jepun semasa pendudukan Jepun di Tanah Melayu adalah langkah strategik yang penuh kontroversi. Jepun menjanjikan kemerdekaan, namun kerjasama ini membawa risiko besar dan menjadikan KMM sasaran utama selepas perang tamat. Di sebalik perjuangan getir ini, mari kita selami lebih dalam tentang tokoh-tokoh pejuang ini yang tidak diceritakan sebagai wira tetapi dicop oleh kolonial British sebagai pengganas atau pengkhianat. Di sebalik wajah yang tenang, tersembunyi semangat seorang pejuang yang tidak kenal erti putus asa. Ibrahim Yaakob, seorang guru yang penuh dedikasi, meninggalkan kerjayanya untuk mengasaskan kesatuan Melayu muda di bawah kepimpinannya, KMM menjadi simbol harapan kepada pemuda-pemuda Melayu yang mendahagakan kebebasan. Walaupun beliau menghadapi ancaman dan fitnah, semangat Ibrahim tidak pernah luntur. Setiap langkahnya diiringi doa dan harapan untuk melihat tanah Melayu bebas dari cengkaman penjajah. Dikenali sebagai Pak Sako, Isah Haji Muhammad adalah suara kebangkitan Melayu melalui pena dan kertas. Tulisannya bukan sekadar kata-kata tetapi adalah senjata yang mampu mengubah jiwa. Dalam setiap artikel dan novel, Pak Sako menanam semangat perjuangan dan menyalakan api nasionalisme. Beliau bukan sahaja menulis tetapi juga turun padang, berjuang bersama KMM dalam setiap aktiviti. Pak Sako adalah lambang intelektual yang berani yang tidak gentar menyuarakan kebenaran walau diancam penjara dan penganiayaan. Ahmad Bustamam, pejuang yang tidak pernah mengenal takut. Di sebalik senyuman dan ketegasannya, tersembunyi luka dan pengorbanan yang tidak terhitung. Dalam perjuangannya bersama KMM, Bustamam seringkali berhadapan dengan ancaman penangkapan. Namun beliau tetap teguh, berjuang hingga titisan darah terakhir. Baginya setiap titisan peluh dan darah adalah tanda cinta kepada tanah air. Bustamam tidak pernah gentar kerana dalam hatinya hanya ada satu matlamat, kemerdekaan tanah Melayu. Mustafa Hussein adalah pendidik dan pejuang yang percaya bahawa pendidikan adalah kunci kepada kebebasan. Dengan penuh tekad, beliau mendidik pemuda-pemuda Melayu menyuntik semangat nasionalisme dan kesedaran politik. Walaupun menghadapi rintangan, Mustafa tidak pernah mengalah. Beliau adalah simbol ketabahan dan kecekalan yang sentiasa berjuang demi masa depan yang lebih cerah. Setiap pelajaran yang dia mengajar bukan sahaja tentang ilmu tetapi juga tentang cinta kepada tanah air dan keberanian untuk menentang penjajah. Akhirnya, kita perlu bertanya kepada diri sendiri dengan menilaikan kembali siapakah sebenarnya pengkhianat? Adakah mereka yang berjuang demi kebebasan tanah airnya sendiri atau penjajah British yang menindas rakyat kita Sejarah bukanlah hitam dan putih semata-mata tetapi ia penuh dengan perbezaan pandangan dan diputar belit sehingga menjadi rumit. Sejarah perlu dilihat dari pelbagai perspektif. Persatuan rahsia mungkin mempunyai cara yang radikal tetapi matlamat mereka adalah sama kebebasan dan kemerdekaan. Sebagai generasi yang mewarisi hasil perjuangan mereka marilah kita menghargai dan memahami perjuangan mereka dengan lebih mendalam. Terima kasih kerana menonton dari awal sehingga habis video ini. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk lebih banyak video sejarah yang penuh inspirasi. Berikan komen anda di bawah apakah pendapat anda tentang peranan persatuan rahsia dalam kebangkitan nasionalisme Melayu. Hingga kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.